Perbincangan Terengganu bersama Kerajaan Persekutuan terutamanya, Perdana Menteri berupaya mencari penyelesaian Akta Laut Wilayah 2012. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil turut menyifatkan keputusan Terengganu menolak akta berkenaan menerusi usul diluluskan sidang DUN semalam sebagai tindakan sinikal. Fahmi berkata ini kerana tidak ada seorang pun ahli Parlimen PAS dari Terengganu yang membantah rang undang-undang tersebut ketika dibentang, dibahas dan diluluskan di Dewan Rakyat sebelum ini. Kenapa pada waktu akta ini dibentangkan dan dibahas dan diluluskan, beliau langsung tidak bangkitkan apa-apa bantahan pada waktu itu? Jadi sudah pasti ramai yang membangkitkan dan sebenarnya ahli Parlimen PAS daripada Kelantan, daripada Tumpat, daripada Kubang Krian, mereka bangkit untuk mempersoal dan membangkitkan isu ini. Tapi daripada Kelantan, bukan daripada Terengganu. Jadi jangan jadi hipokrit. Ya, Menteri Besar Terengganu perlu tanya dengan ahli Parlimen Parang, kenapa waktu rang undang-undang ini dibahaskan, ahli Parlimen Parang diam seribu bahasa. Semalam, Menteri Besar Terengganu dilapor berkata sidang DUN menolak Akta Laut Wilayah 2012 kerana membataskan hak negeri itu menerokai sumber dan hasil laut melalui sempadan maritim sekadar 3 batu nautika atau 5.5 kilometer dari garis air surut wilayah Terengganu.